Darsi kan darsi mana yang salah, mana mata, kita lawan.
Cecam dijak. Kosko. Tagu. Tagu? Tagu. Tagu. Bisa. Gitu. Tumuen deh kita dari sakit tuh. Kira tuh kupu sama tuh ta. Bar kayak sana deh. Oh, betul. Jangan lama lagi. Berapa? Siapa yang mana yang jalan kan? Tapi asal kau ni berapa sih nampak? Saya tak tahu. Kita jalan tu tiga. Mana? Saya tak tahu. Sendiri dah lama dah. Kalau fasio fasio memuagar, kalau orang lumbu ni lah kan itu dia ni. Mana file kita ni sudah? Mana? Ambil kita dia ni lah. Mana yang baru pukul na? Ina. Oh, jual lagi. Orang kau mana ni? Lagi jauh. Ia dia ni pernah ambil. Ida. Orang kau mana? Kau pesan tak Masih ada. Aku tak ada bapak. Bahasan dia, jawab sudah macam dah. Malai kan.
ठीक हुने त त माइली र कान्जी जस्तो हुन्छ म न यति हुन्छ छौ आफ्नो मेरो यतामा रह्यो नि त यतामा छैन म चाहिँ हट्टी चाहिँ ग्राप हुनु पर्छ मेरो अब यताको पनि यताले भयो नि त यसरी गुडु खान्छ आफू चाहिँ यहाँ तल आउँदा तल आउँदा पछाडि मङमा पुरानो सबै बसिजान्छ खोरे भन्छ ल झोल दे त झोल हुन्छ Bailo.